program Professional Tahfiz di Universiti of Sabahjaya, kita mempunyai dua program. Yang pertama adalah program persijilan Tahfiz Al-Quran Darul Quran, di mana pelajar akan menerima sijil daripada University of Sabahjaya dan juga sijil daripada Darul Quran Jakim. Yang kedua adalah program persijilan Tahfiz Al-Quran University of Sabahjaya. Pelajar akan menerima sijil daripada University of Sabahjaya. Untuk jadual bagi pelajar tahfiz, mereka akan memulakan kelas seawal jam 7.30 pagi sehingga pukul 9 pagi bagi kelas hafazan. Dan pada hari Jumaat, kebiasaannya akan diperuntukkan untuk kuliah-kuliah tahfiz seperti kelas ulangan hafazan, kelas tajwid, kelas adab hamalah Al-Quran dan kelas tafsir Al-Quran. The university program here allow me to be surrounded by my friends who have the same goal as me and Ustaz and Ustazah to monitor me. The university allowed me to achieve both of my goals here. It's not just about becoming a doctor for me. I want to become a doctor who can establish Islamic values within the hospital environment. Bidang tahfiz itu sendiri sangat-sangat membantu saya dalam bidang yang ingin saya capai, kerana bidang tahfiz itu mampu untuk mendisiplinkan saya, seterusnya menjadikan saya doktor yang lain daripada yang lain. Tak banyak peluang yang ditawarkan seperti ini di universiti-universiti lain di Malaysia. Tapi dengan ada program yang ditawarkan di USC seperti ini, saya dapat mengejar cita-cita saya menjadi seorang doktor. Pada masa yang sama, saya dapat menghafaz Al-Quran. Matlamat utama bagi program Professional Tahfiz Al-Quran di University of Sabahjaya adalah untuk melahirkan graduan sains perubatan yang menghafaz Al-Quran bersifat holistik, berwibawa dan selaras dengan keperluan ummah.